Perdana Menteri menyifatkan aku janji ditawarkan Gabungan Rakyat Sabah GRS sebagai satu komitmen total atau menyeluruh untuk kepentingan rakyat Sabah. Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata komitmen itu sejajar usaha ke arah mengangkat darjat rakyat Sabah ke tahap lebih tinggi berbanding sebelum ini. Beliau berkata aku janji itu adalah komitmen luar biasa mengambil kira kesan COVID-19, lebih-lebih lagi di Sabah yang sangat terjejas dengan pandemik itu ketika ini. Beliau yang juga pengerusi PN berkata demikian selepas melancarkan majlis pelancaran aku janji GRS pada Rabu 16 September. Hadir sama pengerusi PN Sabah Datuk Bung Mokhtar Radin, Ketua Badan Pimpinan Bersatu Sabah Datuk Haji Jinor, Timbalan Presiden PBS Datuk Radin Maleh, Setiausaha Agong PN Tan Sri Anwar Musa dan Setiausaha Agong PN Datuk Sri Hamzah Zainuddin. GRS ialah nama gabungan untuk merujuk kepada kerjasama Barisan Nasional PN, Perikatan Nasional PN dan Parti Bersatu Sabah PBS dalam Pilihan Raya Negeri PRN kali ini. Aku janji gabungan itu menumpukan aspek ekonomi, infrastruktur, perkhidmatan awam, kesihatan dan kesejahteraan rakyat, pendidikan dan sumber manusia, keselamatan serta pembangunan belia dan wanita. Sidang hadirin yang dihormati, sebelum itu saya mempersilakan juru